Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Belum melas kayo kena berapa? Tu kayo udah ada belah. Nya masih enak api kayo. Mandua asik kami tengah hari tahu tiga itu periuk. Tiga itu periuk. Oh, mana bapa we? Nadae orang dah kira rumah sah. Nadae we? Orang. Nya bapa we? Melada cangkuk. Apa besar na buen tekai tu, dah dek. Mama besar tu, dah buen tekai. Dom pasak lagi kusuk ngusuk dom pasak tu netek manuk netek manuk manuk daging manuk bon tekai bon tekai masak bon tekai masak tiga.